khabar apa semua? Baik, hari ni berjumpa lagi di channel Nenek. Hari ni Nenek nak buat ayam masak madu. Okey. Style Nenek lah. Tapi ada lah tiru sikit-sikit hak mamak tu. Okey, di sini Nenek ada bawang putih. Apa, 2, 4, 6, 8, 9 macam tu. Ulai. Kemudian kita ada serai 2 inci. Kemudian kita ada limau ni. Sekejap lagi kita nak bubuh dalam dalam perapan sekejap lagi. So bawang putih dengan halia ni Nenek kena tumbuk dulu. Okay, so bahan-bahan lain sambil Nenek buat, sambil Nenek habak. Okay, so kita nak tumbuk dulu bahan-bahan ni, bawang putih dengan halia. Okay, di sini ada ayam. Ayam telah Nenek cuci bersih dalam satu ekor setengah lah. Tapi ayam Nenek ni kecil, dan Nenek pun potong kecil-kecil macam ni. Sok-sok ni. Okay. Okay, so kita nak masukkan yang kita tumbuk tadi. Ada dengan bawang putih yang kita tumbuk tadi, kita masukkan. Okey, ini dia. Nenek masukkan. Bawang putih tu lagi banyak, lagi sedap. Okey. Tapi janganlah terlebih pula. Masukkan tepung jagung dengan tepung beras. Okey. Tepung jagung 2 sudu, tepung beras 2 sudu, serbuk cili 2 sudu. Okey, 2 sudu, 2 macam-macam boleh dia. Nenek pun macam bumbun dah juga kan. 2 tepung jagung. Ni tak boleh dalam pekas-pekas kecil. Payah lagi nak basuh berlambak sangat. Kan? Kita buat tepung beras pula. 2 sudu. Dan kita ada serbuk cabai. Pun kita bubuh 2 sudu. Atau 2 camca. Agak-agak ampalah nak bubuh banyak mana pun. Kalau nak pedas, bubuh lebih lagi. Kan? Okey. Kemudian Nenek nak bubuh garam. Garam secukup rasa. Ni. Satu sudu kecil, Nenek bubuh 2 sudu kecil. Ini kita bubuh setengah sudu makan ni. Okey. Warna dia cantik dekat lagi. Kemudian kita akan perah air limau sikit. Masukkan air limau. Ni limau nipis ni beli. Okey, kita perah sikit air dia. Sebiji ya. Oh, masuk ya. Ayam limau ni juga boleh menghilangkan bau hanyir ayam tu kan. Walaupun ayam Nenek dah basuh dengan tepung, Nenek basuh dengan tepung gandum. Okey, kemudian kita gaul sebati. Gaul sebati. Lepas itu kita kena perap
30 minit lah. Ada orang buka sejam, 2 jam kan. Nenek tak sempat lah. Nenek buka 30 minit saja. Nenek guna tangan. Okay, kita gaus pati. Kita tak guna serai ya. Itu buat masak apa. Itu buat masak. Oh tu. Ayam rempah. Terus pati, lepas tu kita ketepikan. Tengok terus pati. Okay, pati ni kita perap selama 30 minit atau setengah jam. Bagi masuk celah-celah tulang tu. Okay. Okay, masa dah selati, kita perap dia setengah jam. Okay, sementara kita nak tunggu lagi lebih kurang 10 minit ayam kita perap. Ni bahan-bahan untuk kita nak tomeh kuah dia. Okay, so kita ada apa nama ni? Halia dan bawang putih ni. Okay, kita akan tumbuk dua ni. Bawang besar ni, kalau bawang tu besar, sebiji cukup. Ni ada sebab bawang besar nenek kecil. So, nenek guna 2 biji untuk kita potong dadu. Kemudian kita ada daun pandan untuk wangikan. Dan juga nenek masukkan 2 kayu manis. Ni pun kayu manis ni kecil je. Okay, kalau siapa ada 4 sekawan, dia boleh bubuh lah 4 sekawan. Okey, bahan-bahan lain nenek akan bagi tahu sambil nenek masak. So sekarang nenek nak tumbuk bawang putih ni dengan halia ni pula. Lagi 10 minit kita boleh goreng ayam kita dah. Okey, sekarang nenek panaskan minyak untuk kita nak goreng ayam. Kita guna periuk lah sebab periuk ni dalam sikit, kita bukan boleh ayam tu kita nak dia terendam dalam minyak. Okey, kita tunggu minyak kita panas eh. Okey, ayam kita pun kita dah perap dah ni setengah jam. Sekarang kita boleh goreng. Minyak mesti betul-betul panas. So bila kita goreng sekejap, kita slowkan sikit api dia. Okey, kita mesti goreng dia sampai betul-betul masak, bukan sekolah goreng, okey? Sampai dia masak. So nenek akan goreng, tadi kita akan tunjuk hasil dia. Okey, ayam nenek ni first round ni dah garing dah, bolehlah kita angkat. Okey, cantik saja color dia ni. Ada orang campak warna merah dia dalam ayam perapan tu. Tapi tak payahlah, ni pun okey lah ni. Sementara nenek nak tunggu round last goreng ayam tu, kita tumis kuah dia. Ini kita panaskan periuk kan. Okey, periuk kita dah panas. So nenek nak tuang minyak untuk kita nak tumis. Kita nak tumis bawang. Kita masukkan bawang besar yang kita dah potong. Yang kita dah potong dadu. Okey, bawang putih dengan halia tadi nenek dah tumbuk. Kita masukkan tak lagi. Ok,
Okey, sekejap, bawang kita dah layu ni. Kita masukkan bawang putih dengan halia yang kita tumbuk tadi. Okey, kemudian kita boleh masuk untuk dapatkan wangi dia. Allah. Kita masukkan apa? Kari manis. Ni nenek bawa dua kari manis sebab kari manis nenek kecil. Kalau ada empat sekawan, dia boleh bawa empat sekawan. Okey, nenek nak masukkan juga ni. Sehelai daun pandan ni. Nenek ikat macam ni. Okey, kita masukkan. Goreng daun pandan bau. Okey, dah nak wangi dah bau daun pandan ni. Kita masukkan bahan-bahan lain. Okay, nenek masukkan ayak daripada bangku tumbuk tadi. Nenek masukkan dulu sedikit ayak supaya tak hangit. Okay, kita nak masukkan satu sudu serbuk kari nenek bawa. Kemudian dua sudu cabai kering. Kita masukkan bubuk kunyit. Setengah sudu besar. Ini tambah sikit minyak ayam goreng ni tadi. Ini kita masukkan chili sauce 2 sudu. Sudu tomato sauce. Nenek masukkan gula garam ni setengah keping. Dan kita bubuk lada. Lada ni nenek bubur. Satu sudu lah. Okay, nenek nak tambah ayak sikit. Bagi dia tekuh sikit kan. Kita masukkan 8 sudu madu. Okey, 8 sudu. Okay, kita rasa, okey. Kalau kita rasa kuah kita cayak, lagi kita boh apa nama kita bubur tepung jagung pekat sikit. Kan nenek masukkan garam sikit. Kita
jangan lupa lah kita kena asam. Dia tak jadi merah macam kedai mamak tu kan, sebab mamak dia bubuh warna merah. Ini nak asam sikit. Sedap. Dan bolehlah kita bubur. Kaklah ni. Eh, bubur boleh tepung jagung. Tapi nenek tambah aja sikit ni. Kita tambah-tambah yang panas. Sebab sikit dia masak. Okey. Tak pedas pun. Sekejap lagi boleh kita masuk ayam. Ayam tu akan meresap dia punya apa. Wah, ni. Okey. Nenek nak masukkan air limau. Masukkan air limau. Kalau ada cuka guna cuka lah. Nenek tak ada cuka di rumah, so nenek buah air limau aja. Air limau kasut, limau nipis tadi. Nenek peras biji aja. Okay. Bolehlah kita masukkan ayam kita. Ayam kita, kita kacau-kacau-kacau. Tutup api. Okay, kita biar melegak sat. Okay, kita boleh terus masukkan ayam. Nenek tak membuat pekat-pekat lah. Kita terus masukkan ayam. Ayam nenek yang dah goreng tadi kita masukkan. Okey. Siap untuk dihidang. Ayam kita sebenarnya dah masak dah. So kita gui-gui dengan kuah ni. Dah boleh tutup api dah. Melegok sikit lagi boleh kita angkat dah. Tu dia nenek nak hidangkan. Okey, itu dia masakan nenek. Siap. So, nenek harap hampa cubalah masakan nenek ni. Mudah, senang, simple dan cepat. Cepat tak cepat lah juga kan, sebab kita nak goreng ayam. Okey, nenek harap hampa cuba resipi nenek. Jadi kita berjumpa lagi di video yang lain. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.